Animals and their names. Cow. Cat. Horse. Camel. Dog. Cock. Rabbit. Raccoon. Crocodile. Hippopotamus. Goat. Sheep. Ram. Snake. Tiger. Fly. Butterfly. Dove. Bat. Cheetah. Monkey. Kangaroo. Antelope. Bee. Spider. Gorilla. Dinosaur. Zebra. Giraffe. Pig. Eagle. Rat. Fish. Whale. Octopus. Sea lion. Crab. Snail. Shark. Tortoise. Turkey. Cockroach. Ladybug. Mosquito. Peacock. Ant. Owl. Gecko. Brown. Duck.